Lambat tunggu kamu. Okay, so question number 18. So given fx is equals to x squared. Okay, saya buat dulu dia number line kat sini. So sini 0, sini 2, sini 4. So x between 0 and 2 function dia adalah x squared. X between 2 and 4 function dia adalah x plus 2. Greater than equals to 4 function dia adalah ax minus 7. Okay, sekarang dia suruh bagi tahu tentukan limit fx as x approaching to 2 exist. So bila ada perkataan exist sahaja, apa yang saya kena buat dekat sini, saya kena test kiri dan kanan dia mesti sama. So limit when x approaching 2 from right dengan 2 from left. So tengok balik 2 from left, so ini adalah 2. So 2 daripada kiri, function dia adalah x squared. Okay, 2 daripada kanan, function dia adalah x plus 2. Okay, then baru kita cari nilai untuk limit ini. Substitute sahaja 2 masuk ke dalam, so dia jadi 2 squared which is equals to 4. Sini pula masukkan dalam 2 plus 2 is which is equals to 4. So kita nampak kiri dan kanan sama, maksudnya dia exist. Okay. Therefore limit when x approaching 2 does exist, and then bila dia exist saja bagi nilai dekat dia, iaitu 4. Okay, itu untuk yang 18A. Kemudian 18B. Is f continuous at x equals to 2, y? Okay, adakah dia continuous? So ingat, kalau continuous, awak kena ingat 3 benda ni. First, fc mesti define, kemudian limit dia exist, and then limit dia tu nilai dia mesti sama dengan fc tadi. Okay. So kalau kita tengok dekat sini, limit dia dah exist which is number 2 dah betul. But kita tengok dulu f2. So f2, kita tengok ada tak nilai f2 dekat sini? Ada siapa-siapa nak bagi tahu saya tak? Ni tiada kan? Tiada miss, tiada. Ya, sini x less than 2, sini x greater than 2. So tiada nilai pada x equals to 2. So means that kita cakap f2 is not defined. So since f2 is not defined, thus f is not continuous at x equals to 2. Okay. So itu untuk 18B. Kemudian 18C. Okay, dia tanya apakah nilai untuk A di mana F2 continuous pada X equals to 4. Okay. Sebab dia nak cari nilai sahaja, jadi awak tak perlulah nak cari ikut syarat-syarat yang continuous tu. Apa yang kita buat dulu, kita tengok F4 bila saya substitutekan, masukkan ke dalam ini sebab ni X greater equals to 4. So maksudnya 4 ni duduk kat dalam inilah. Jadi bila saya substitutekan, so dia jadi A times 4 minus 7 which is 4A minus 7. Okay. Kemudian kalau dia continuous, maksudnya limit dia tu exist. So saya cari limit when X approaching 4 from left. So kita tengok balik 4, sini 4 daripada kiri. So 4 from left adalah X tambah 2. So kita tahu sini function ni adalah X tambah 2. Then substitute nilai, so 4 plus 2 which is 6. Okay, so kiri dan kanan mesti sama. So kalau kita tengok limit when X approaching 4 from right. 4 from right adalah AX minus 7 function dia. So ni AX minus 7 which is 4A minus 7. Then kita tahu 4A minus 7 ni mesti nilai dia sama dengan 6. So 4A is equals to 6 plus 7 adalah 13. So A is equals to 13 over 4. Okay, so that is for 18. Kemudian question number 19. So untuk question number 19 ni, dia kata function f is defined as follows. Okay, find all asymptotes for f and then determine the interval of continuity of f. Okay, untuk asymptote, bila dia cakap pasal asymptote sahaja, awak kena ingat saya kena cari horizontal dan juga vertical. Okay, so for 19. So untuk horizontal asymptote, senang sangat sebab awak tahu awak kena cari limit at infinity.
So, just terus je limit when x approaching positive infinity, function dia adalah square root x squared minus 4 over 2 minus x. Okay, then ni sebab dia infinity So, apa yang kita buat dekat sini, square root, x squared ni saya kena fakturkan dia keluar. So, sini akan jadi 1 minus 4 over x squared. Ni square root then over 2 minus x. Maafkan saya lupa limit. Okay. Kemudian equals to limit when x approaching to infinity, square root of x squared times square root of 1 minus 4 over x squared over 2 minus x, which is square root of x squared adalah positive x sekiranya x approaching to infinity. So kita gantikan dia, ni jadi positive x, ni tulis balik. Then baru saya dividekan dengan highest degree of denominator, iaitu x. Sebab highest degree of denominator di sini adalah x. So everything kena divide dengan x. So sini akan jadi x times square root of 1 minus 4 over x squared over x over 2 over x minus x over x. Okay, so saya simplify dia. So ni akan jadi x kat sini mati. Dia jadi square root 1 minus 4 over x squared over 2 over x minus 1. Then gantikan nilai. So 4 over infinity akan approach to 0 kan. So ni akan jadi 1 minus 0 over 0 minus 1. So ni akan jadi square root of 1 over negative 1, which is negative 1. Tu untuk limit when x approaching to infinity. So now saya kena cari pula when x approaching negative infinity. Okay. Buat benda yang sama. Cumanya tak perlu nak simplify dekat sini. Tak perlu buat daripada awal. Okay, just terus dia mula daripada sini. So kalau dia x approaching to positive infinity, dia positive x. So kalau dia approaching negative infinity, maksudnya kat sini akan tukar menjadi negative x. Okay, so saya start daripada situ. So ni akan jadi, limit when x approaching negative infinity, negative x times square root 1 minus 4 over x squared over 2 minus x. Lepas tu baru divide by highest degree of denominator. Negative x times square root of 1 minus 4 over x squared over x over 2 over x minus x over x. So ni akan jadi negative square root of 1 minus 4 over x squared, sebab sini cancel. And then over 2 over x minus 1. Gantikan nilai. Sini akan jadi negative square root of 1 minus 0 over 0 minus 1. Then awak dapat negative square root 1 over negative 1, which is positive 1. Then awak ada 2 kat sini. Therefore, y is equals to 1 and y equals to negative 1 are the horizontal asymptote. Okay. So itu untuk horizontal asymptote. Now kita kena cari pula untuk vertical asymptote. So kalau untuk vertical asymptote, bila awak nampak sahaja apa ni? Awak panggil apa ni? What we call this? Kalau ada fraction, apa kita panggil? Kalau kita ada fraction, apa kita panggil? Numerator and denominator. Yelah, saya tahulah. Jadi kalau kita fraction, apa yang kita panggil this function? This function ni kita panggil dia apa? Reciprocal tiba. Reciprocal, boleh lah. Reciprocal function, okay? Confident lah sikit. Reciprocal function ataupun rational function. So since dia adalah rational, so apa yang kita boleh buat dekat sini, kita tahu je kat bawah ni tak boleh kosong. And that is for vertical asymptote. Okay. So kita tahu saja
for VA, dia adalah 2 minus X equals to 0. So X is equals to 2. Okay, so now kita nak kena show dekat dia. So limit when X approaching 2 from left, ambil je balik, square root X squared minus 4 over 2 minus X. Okay, then kita substitute 2 squared, 4 tolak 4 kosong. Kemudian kita nampak 2 tolak 2 which is kosong. So kita nampak 0 over 0. Okay. Oh, 0. 2 tolak 0, 2, 0. So bila 0 over 0, apa yang kita buat adalah kita kena factorizekan dia, which is direct conjugate. Okay. Patutnya tak macam ni. Tak apa. Okay, tak apa. Try. So sini kita direct conjugate kerana dia dapat kosong over kosong. Okay. So ini akan jadi sini. Square root of. Ya ke? Macam tu ke? Ya betul kita direct conjugate. Okay, so sini akan jadi square root of X squared minus 4. Okay. 2 tolak 2 kosong, 2 squared 4 tolak 4 kosong. Okay, kejap. Kemudian apa yang kita berlaku sini adalah X squared minus 4 over 2 minus X times square root of X squared minus 4. Dan sini akan jadi factorkan dia keluar, limit when X approaching 2 from left, X minus 2 times X plus 2. Sini pula jadi negatif ni buat keluar, so jadi X minus 2 times square root of X squared minus 4. Kenapa banyak sangat orang masuk keluar? Kamu tak ada line ke? Tak tahu guys. Sedih saya tengok kamu ni. So negatif X squared minus 4. Okay? So daripada sini bila kita substitute nilai, kita dapat 2 tambah 2 which is 4. Kemudian over kosong. Okay. Then daripada sini kalau saya nak 2 daripada kiri So ni katalah ni 2. So 2 daripada kiri, nombor yang paling terdekat adalah 2.1. Maafkan saya. Tu 2 daripada kanan. 2 daripada kiri So 2 daripada kiri sini 1.9. So substitutekan 1.9 masuk ke dalam ini. So saya akan dapat positif ke negatif. Tengok negatif square root alpha x squared minus 4 when s is equals to 1.9. So kita dapat maths error. Okay, so means that this one adalah undefined. Okay, so untuk limit when x approaching 2 from right, so kita akan guna yang sama. So jadi x plus 2 over negative square root x squared minus 4. So ni akan jadi 4 over 0 juga. Cumanya bila 2 daripada kanan, nilai dia 2.1. So substitutekan ke dalam ini 2.1. So saya dapat negatif. Sini adalah negatif. So actually kosong kan. So positif dengan negatif so akan jadi negatif infinity. Okay. Then saya nampak dekat sini walaupun satu ni undefined tapi sebab dekat sini ada approaching to negative infinity. So kita akan bagi tahu x equals to 2 is the vertical asymptote. Okay, so itu je saja cara dia nak buat bila kita suruh cari asymptote. So dia ada panjang sikit lah. So nak cari first cari dulu horizontal asymptote, di mana horizontal asymptote mesti cari limits at infinity. Okay, so that's why kita nampak ada x approaching infinity. So kita kena buatlah kiri dan kanan, positif dan negatif infinity. Dan kita nampak dia ada dua nilai horizontal asymptote iaitu y equals to 1 dan y equals to negative 1. Kemudian cari pula vertical asymptote di mana sebab dia rational function, so bila rational function je kita ketahui kat sini tak boleh sama dengan kosong. So that is the vertical asymptote. So x equals to 2 dekat sini.
So kita test pula Q2 ni kiri dan kanan. Okay, tapi bila first kita buat untuk function square root of x squared minus 4 over 2 minus x, bila kita substitute, awal-awal kita dapat 0 over 0. So bila 0 over 0 saja awak memang kena buat perubahan, either factorization ataupun darab conjugate. Okay, since kita ada set dekat sini, sebab itu kita darab conjugate. Okay, walaupun set dia tu hanya satu sahaja. Macam ni. So kita akan darab conjugate dia iaitu satu saja, which is square root of x squared minus 4 over square root of x squared minus 4. Dan kita expand. So kita akan dapat x squared minus 4 kat sini. Okay, awak hanya expand dekat atas sahaja kerana dia yang menyebabkan darab conjugate. Okay, then awak kena factorkan keluar x squared minus 4, so dia jadi x minus 2 times x plus 2. Okay, dekat sini 2 minus x ni saya factorkan dia keluar, so dia jadi negative times x minus 2. So that yang ni dua boleh cancel out. Miss, Okay. conjugate bukan Hmm. dia plus kah? X square plus 4. Ini pun conjugate juga. Oh. Okay. Conjugate walaupun saya ada square root of 5. Conjugate dia adalah square root of 5 juga. So kalau saya darab demi kedua, so akan jadi 5. Conjugate awak kena ingat, aim dia adalah untuk kita rationalizekan dia. Rationalizekan dia tu maksudnya kita nak hilangkan square root tu. That is conjugate. Okay. So untuk case kat sini, conjugate saya ada satu sahaja, which is square root of x squared minus 4. Dia tak ada square root of a tambah b, macam tu tak ada. Ataupun square root of a tambah square root of b. So kalau contohnya saya ada dua. Saya ada macam ni. Kalau contohnya saya ada square root of a tambah square root of b over c. Ataupun square root of square root of a tambah b over c. Okay. Over square root of c. Okay. Kalau dua ni kalau awak tengok contohnya dua ni, contoh yang ini, kalau saya ada square root of a tambah square root of b, then yes, awak kata darab conjugate dia adalah square root of a tolak square root of b. Tambahlah darab square root of a tolak square root of b. Tapi kalau saya ada dua macam ni, tak kisahlah pun sebenarnya. Kalau saya nak buat sini pun ada square root of a tambah square root of b over square root of c. So awak tanya mana satu dia punya darab conjugate. So awak pilih yang ada tambah ini. Okay, kenapa? Kerana yang ini lagi bagi awak banyak bagi banyak information untuk awak solvekan dia lah. Okay, compare tu yang ini square root of c ni saja. So sebab itulah bila kita ada dua choice macam ni, awak punya darab conjugate awak hanya cater untuk yang atas ni, bukan di bawah. Yang bawah tu stay saja. Boleh faham? Boleh, Miss. Thank you. Boleh? Okay. Allah. Okay, so habis sudah untuk chapter 9, untuk soalan 19, find all asymptote. Okay, kemudian dia suruh cari interval of continuity. Okay, untuk interval of continuity, dia sebenarnya suruh cari apakah nilai x yang akan sentiasa continuous. Okay, yang maksudnya this function, this graph ni wujud. Itu dia suruh cari interval of continuity. This part dia adalah high level untuk awak. This is a hot question actually. Tapi kalau awak nak faham cara nak jawab dia, actually dia suruh cari apakah nilai x ataupun domain. Dia sebenarnya suruh cari domain yang mana graf ini wujud. Okay, tapi ayat dia bagi interval of continuity. Actually apa yang dia nak suruh sampaikan di sini adalah cari domain. Okay, so macam mana kita nak cari benda ini? Senang saja, awak kena tengok apa yang dia tak boleh continuous. Okay, maksudnya apa yang graf tu tak boleh wujud. Tengok yang tu. Kalau tengok dekat sini kita tahu kita ada vertical asymptote iaitu 2 minus x. Okay, tetapi kalaulah saya ada 2 minus x, maksudnya saya tahu macam ni, saya punya graf ni tak boleh x sama dengan 2. Yang tu saja syarat dia. Tetapi dekat atas ni pula saya ada square root. Okay, so square root ni awak kena ingat, square root of x squared minus 4, dia punya domain dia mesti x squared minus 4 greater or equals to 0. Dia punya domain dia untuk yang graph square root dalam ni mesti kena greater or equals to 0. Okay, itu domain untuk square root. So, kalau saya tak ada square root kat atas, saya hanya ada function dia adalah 1 over 2 minus x, then saya punya domain adalah
x cannot be equals to 2. Itu je domain saya. Maksudnya semua nilai wujud kecuali 2. Itu kalau yang ini. Tetapi sebab sekarang ni saya ada square root. So bila kat atas ni numerator dia ada square root, apa yang saya kena cover dia adalah saya kena ambil tahu untuk domain yang square root ini juga. So dia 2 dalam 1. Jadi saya tahu domain tu tak boleh sama dengan 2 dan dia dalam masa sama tak kena lebih daripada kosong. So apa yang saya boleh buat, saya tahu x squared minus 4 tak boleh kena lebih daripada kosong. So kita ini adalah quadratic inequality, so kita akan factorkan dia keluar. So x minus 2 times x plus 2. Then awak boleh je guna graf ni. So ni adalah negative 2, sini adalah positive 2. So kalau dia nak greater or equal, so maksudnya inilah kawasan yang boleh graf tu ada. Okay, then apa yang saya nampak, so x less than or equals to negative 2. Sini x greater or equals to 2. Tetapi awak kena, ini hanya untuk yang square root of x squared minus 4 sahaja. But kita bila nak gabungkan domain untuk square root of x squared minus 4 over 2 minus x, so dia akan jadi x less than or equals to negative 2 dan x greater than 2. Ini sahaja. Ada orang nak tanya saya tak kenapa saya buat macam ni? Faham. Faham Okay. Alright. So kenapa saya tak ambil x greater or equals to 2? Kenapa saya tak ambil x greater or equals to 2 saja? Kenapa? Soalan saya adalah kenapa saya tak ambil x greater or equals to 2? Apa dia? Denominator dia. Sebab denominator dia Tidak boleh terima 2. Kalau dia ambil 2, dia akan jadi kosong. very good. Okay, very good. Okay, sebab tak boleh ambil 2. So sebab dekat ni kita punya ni untuk kita punya denominator ni tak boleh sama dengan 2. Jadi sebab itulah walaupun untuk quadratic inequality, walaupun untuk this part nama dia apa? Square root ni, walaupun square root ni kita boleh je greater or equals to 2, tetapi kita kena bila for the whole one kita kena cover juga untuk yang denominator ni juga. So that's why lah kat sini saya tak boleh greater or equals to 2, saya kena ambil greater than 2 sahaja. Okay, so bila dia tanya je soalan pasal benda ini, interval of continuity, it means domain for that function. Okay, awak boleh tulis kat sini, ini adalah sebenarnya dia nak cari domain for this graph. Okay, so moving on to the next question. Dalam mana pula saya sembang kat sini 18, 19, 22, 23. 22. Okay, so untuk 22 ni, actually soalan dia sama saja. Dia nak suruh cari apakah nilai M di mana X dia tu, limit dia tu exist. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, bila saya ada je piecewise function, silalah buat benda ni. Kurang daripada 2, function dia adalah 5x squared tambah M equals 2 sama dengan K. Greater than 2, mx cube minus 1. Okay, so mulakan dengan ini. Limit when x approaching 2 from left. 2 daripada kiri, function dia adalah 5x squared tambah M. Substitute nilai 5 darab 2 squared tambah M which is 20 tambah M. Kemudian cari pula limit when x approaching 2 from right. 2 from right function dia adalah mx cube minus 1. Which is dia akan jadi sini 2 cube times M minus 1 which is 8M tolak 1. Dan since mereka ni exist, maksudnya kiri dan kanan sama. So dia jadi 20 plus M sama je dengan 8M tolak 1. So ni akan jadi 21 equals to 7M, so M is equals to 3. Okay, kemudian dia suruh cari nilai K supaya fx tu continuous pada X equals to 2. So bila dia continuous, maksudnya limit tadi, nilai yang exist tadi tu, dia mesti sama je dengan nilai F2. Okay, so actually
saya substitutekan dengan mana? 5, limit when x approaching 2 fx sebenarnya sama je dengan 20 tambah 3 which is 23. Then apa yang awak boleh buat dekat sini? So nak cari nilai k. So f2 which is equals to k. So k is equals to 23. Okay, sebabnya kita akan guna limit when x approaching 2 mesti sama dengan f2. So that's why dia jadi k mesti sama dengan 23. Okay, so that is question 22. Kemudian question 23. Question 23. Okay, dia suruh cari vertical dan horizontal asymptote for fx equals to 1 over square root of x square minus 1. So, kita tengok dulu horizontal. Ni question untuk 23 Okay, so limit when x approaching infinity, positive infinity, 1 over square root x squared minus 1. Okay, so sama juga macam tadi, saya simplify dia. So sini akan jadi square root of x squared, ni akan jadi square root of 1 minus 1 over x squared. Okay, so ni akan jadi limit when x approaching infinity, 1 over positive x, square root of 1 minus 1 over x squared. Positive x kerana dia approaching to positive infinity. Then baru saya divide by highest degree of denominator. Ini jadi 1 over x times square root of 1 minus 1 over x squared over x. So kita simplify dia. So ni akan jadi 1 over x over square root of 1 minus 1 over x squared. Dan daripada sini apa yang kita nampak, kita substitute nilai 1 over infinity is always 0. So ni 0 over square root of 1 minus 0 which is equals to 0. That is for limit when x approaching infinity. Kemudian cari pula untuk negative infinity. Benda yang sama sahaja. Cumanya awak hanya ambil tukarkan sini menjadi negative x. Okay, so ni akan jadi 1 over negative x square root of 1 minus 1 over x squared. Divide by highest degree of denominator. Ni negative x square root of 1 minus 1 over x squared over x. So ni akan jadi 1 over x over negative square root of 1 minus 1 over x squared. Substitute nilai, sini akan jadi 0 over negative square root of 1 minus 0 which is equals to 0. So means that hanya ada satu saja horizontal asymptote which is y equals to 0. Horizontal asymptote. Okay, that is for horizontal asymptote. Now kita nak cari vertical asymptote. So vertical asymptote awak kena tengok dekat bawah ini tak boleh sama dengan kosong. Jadi vertical asymptote. So square root of x squared minus 1 equals to 0. So x squared minus 1 equals to 0. So x minus 1 times x plus 1 equals to 0. So x equals to 1 dan x equals to negative 1. So kita ada 2 vertical asymptote which is kita ada 4 yang kena prove. So limit when x approaching 1 from left. Kemudian 1 from right. Kemudian negative 1 from left. Kemudian negative 1 from right. Okay. Then substitute nilai macam biasa dulu. So kita nampak 1 squared minus 1, 0. So we got 1 over 0. So daripada sini awak tengok. Maafkan saya 1. So 1 from left. Nombor yang paling terdekat dengan dia adalah 0.9. So substitutekan 0.9 ke dalam ini. Okay, so substitutekan ke dalam square root of x squared minus 1. Masukkan nilai x dia 0.9 dan awak akan dapat maths error. So which is this one adalah undefined. When this one, 1 over 0 juga. 1 from right. So 1 from right adalah 1.1 yang paling dekat. So masukkan 1.1 ke dalam square root of x squared minus 1. Then awak dapat positive. So this one adalah positive infinity.
Sini, negative 1 squared minus 1 sama juga dapat 1/0. Then, substitutekan. Saya nak negative 1. So, negative 1 from left, nombor paling terdekat adalah negative 1.1. So, negative 1.1 masukkan ke dalam square root of x squared minus 1. Then, awak nampak positif. So, sini adalah positive infinity. Negative 1 from right. So, negative 1 from right. So, awak nampak sini nombor paling terdekat adalah negative 0.9. Kalau klik masuk ke dalam square root of x squared minus 1, negative 0.9. So, awak dapat sini adalah maths error. Ini akan jadi undefined. Okay, walaupun ada satu undefined, satu infinity, satu lagi undefined, it doesn't matter pun. Yang pasti dua-dua tu adalah vertical asymptote. So therefore, s equals to 1 and s equals to negative 1 are the vertical asymptote. Okay, ada soalan? Saya jangan cakap seorang-seorang je ni. Jadi Miss kalau memang salah satu tu je infinity vertical asymptote terus lah. Yes, betul. Okay. Sebenarnya just nak awak dia nak awak tulis saja undefined ke vertical asymptote ke. Tapi saya pun tak sure lah kalau dalam objektif tu dia punya macam mana kan. Mungkin dia akan bagi option satu undefined, satu positive infinity, ataupun satu positive infinity, negative infinity, ataupun satu dua-dua undefined ke, ataupun macam mana saya pun tak sure. Okay, cara dia nak bagi soalan tu. Saya tak boleh bayangkan macam mana soalan objektif dia nak bagi untuk awak. Alright, question number 24. Question number 24. Saya rasa kan bukan soalan ni dah pernah buat tak apa. Tapi tak apa. Saya suka untuk menjawab soalan pada kali ini. Okay, sebab saya suka limit and continuity, jadi tak ada masalah bagi saya banyak pun. Okay, seperti yang saya bagi tahu kat awak, bila awak ada sahaja apa ni orang panggil? Ni namanya apa Piecewise function. Yeah, piecewise function. Piecewise. So, thank you awak piecewise function. So, bila ada piecewise function je, silalah buat. So, kalau kurang daripada 3, function saya adalah x squared tambah x tolak 12 over modulus x minus 3. Ini pula exactly 3, jawapannya adalah A. Antara 3 dengan 4, 2x minus B. Lebih daripada 4, C. So sekarang saya nak cari when x approaching 3 from left. So dia nak cari limit when x approaching 3 from left. 3 daripada kiri, so 3 daripada kiri function ni adalah x squared plus x minus 12 over modulus x minus 3. Since kita ada modulus, kita kena define dia. So modulus x minus 3 is equals to positive x minus 3 when x greater or equals to 3. Negative x minus 3 when x less than 3. Jadi kalau awak tengok dekat sini, sini 3, ni negative x minus 3, ni positive x minus 3. Dan saya nak 3 tapi 3 daripada kiri. So ni 3 daripada kiri, so means that function adalah negative x minus 3. So saya gantikan, limit when x approaching to 3 from left, dia adalah x squared plus x minus 12 over negative x minus 3. Dan saya tahu saya substitutekan nilai 3 squared 9 tambah 3 12. 12 tolak 12 kosong. 3 tolak 3 pun kosong. So we got 0 over 0 here. So kena guna factorization. Jadi factorkan x squared tambah x tolak 12. So apa awak dapat? Carikan untuk saya kejap. Berapa tahu? Yang saya tahu ada x tolak 3. X tambah 4 ke? Ya. Okay, betul So ni negatif x tolak 3. Okay, then kita cancel out keluar. So ni akan di left dengan x tambah 4 over negative 1. Okay. So substitutekan nilai negative 1 times 3 plus 4 which is negative 7. Dan saya nak cari 3 daripada kanan. Limit when x approaching 3 from right. So 3 from right. So 3 from right function adalah 2x minus b.
2x minus b. So ni akan jadi 3 darab 2 tolak b which is 6 tolak b. Okay. Betul ke macam tu jawapan dia? Tengok 24. 24A. Oh ya, betul. Then D. Use the definition of continuity to determine the values of A and B if fx is continuous at x equals to 3. Okay. So, kita tahulah maksudnya 3 daripada kiri dengan 3 daripada kanan ni sama. So, saya tahu 3 from left mesti sama nilai dia dengan 3 from right. So, kita dah tahu dah tadi 3 from left nilai dia negative 7. 3 from right nilai dia 6 minus b. So, kita dapat nilai b iaitu 13. Betul tak? Nak 7, 13. Okay. Kemudian nak nilai a. So, F3 adalah a. Kita tahu limit when x approaching 3, nilai dia adalah negative 7. So, equalkan, mesti sama dengan F3. So, negative 7 is equals to A. Okay, ada soalan di sini? Belum, Miss. Okay. Okay, alright. Kemudian C. For what values of C is fx discontinuous at x equals to 4? Fx ni tak continuous pada x equals to 4. So, kita kena cari yang continuous. So, F4 mesti sama dengan limit when x approaching 4. Okay, jadi F4 ni adalah 2 times 4 minus B. B adalah 13. So, limit when x approaching 4, fx 4 daripada kiri. 4 daripada kiri pun sama 2x minus b. 4 daripada kanan nilai dia adalah c. Okay. So, kita nampak sini 8 tolak 13. Berapa 8 tolak 13? Negatif 5. So, ini sama dengan C. So, C is equals to negative 5. Kalau dia tak continuous pada x equals to 4 means that C is equals to negative 5. Sekejap. C equals to negative 5 adalah continuous. So, kalau discontinuous, so C cannot be equals to negative 5. So, that fx is discontinuous. Is discontinuous at x equals to 4. Sebab kalau C sama dengan negative 5, dia continuous. So, C tak boleh sama dengan negative 5 supaya dia jadi discontinuous. Itu jawapan dia. Ya betul. Okay, next question 26. Show that 26 kan? 25 pun ada 25. Mana ni soalan kamu ni? Okay, 25. Oh, it's okay. Saya nak jawab untuk awak. Question 25. Given fx is equals to 2x minus 3 over x minus 1 times x plus 3, find the domain of fx. So, ingat nak cari domain dekat sini, awak kalau ada rational function hanya tengok di bawah sahaja. So, kita tahu domain f is x minus 1. So, x minus 1 times x plus 3 equals to 0. So, x is equals to 1 dan x plus 3, x is equals to negative 3. So, maksudnya, domain dia adalah semua boleh kecuali 1 dan negative 3. Macam ni lah kita buat senang sikit. Semua boleh kecuali negative 1 dan, kecuali 1 dan negative 3. So, jadi negative infinity to negative 3. Union 1 and, minta maaf. Negative 3 dan 1, union 1 and infinity. Okay. Boleh tak faham apa maksud saya buat macam ni?
Semua boleh kecuali negative 3 dan 1. So cara tulisan dia adalah negative infinity to negative 3 union negative 3, 1 union 1 to infinity. Semua boleh kecuali nombor negative 3 dan 1. Okay, semua orang okay? Good? Okay. Okay, Boleh, madam. boleh. So B. X-intercept and Y-intercept. Allah, senang sangat. X-intercept means apa? X-intercept means apa? Means? Y equal to 0. Y. Okay, Y equals to 0. X equal to 0. So maksudnya X-intercept means Y equals to 0. So F0 adalah 2 times 0 minus 3 over 0 minus 1 times 0 plus 3. So ini jadi negative 3 over negative 1 times 3 negative 3 which is positive 1. Kemudian Y-intercept adalah X equals 0. X equals to 0. Terbalik lah saya. Ni saya buat Y-intercept ni. X-intercept. Y-intercept means X equals to 0. X-intercept means Y equals to 0. So ni akan jadi 0 is equals to 2x minus 3 over x minus 1 times x plus 3. So ni akan jadi 0 is equals to 2x minus 3. 3 is equals to 2x, so x equals to 3 over 2. Okay. C, vertical asymptote. So vertical asymptote dia adalah x sama dengan 1 dan x sama dengan negative 3. Jadi kita kena test limit when x approaching 1 from left, limit when x approaching 1 from right, limit when x approaching negative 3 from left, negative 3, dengan limit when x approaching negative 3 from right. Function dia 2x minus 3 over x minus 1 times x plus 3. So di sini substitutekan nilai 2 tolak 3. So dia jadi negative 1 over 0. Sini pun sama. 2 tolak 3, so negative 1 over 0. Sini. Allah maaf. So sini negative 3 times 2, negative 6. Negative 6 minus 3, negative 9. Negative 9 over 0. Sini pun sama, negative 9 over 0. Okay, then kita nak test. Okay. 1 from left. So 1 from left, function paling terdekat adalah nilai paling terdekat 0.9. So 0.9 ni masukkan ke dalam x minus 1 times x plus 3. Oh, alpha x plus 3. X minus 1 times x plus 3. So calculate, letakkan x dia 0.9. Kita dapat negatif. So negatif dengan negatif dapat positif infinity. Sini 1 from right, nilai paling terdekat adalah 1.1. So substitutekan ke dalam 1.1. Kita dapat positif. So negatif times positif, so negatif infinity. Kemudian untuk negative 3, sini negative 3. So negative 3 from left, nilai paling terdekat adalah negative 3.1. So masukkan ke dalam x minus 1 times x plus 3 ni, negative 3.1. So kita dapat positif. So negatif bahagi dengan positif, so negative infinity. Kemudian negative 3 from right, nilai paling terdekat adalah negative 2.9. So calculate negative 2.9. So kita akan dapat sini negatif. So negatif dengan negatif dapat positif infinity. Okay, then therefore x sama dengan 1 and x sama dengan negative 3 are the vertical asymptotes. Any question? Faham sudah, Miss. Okay, faham? Apa yang kamu tak faham ni?
Semua kamu faham, apa yang kamu tak faham? Gitu. Okay, saya teruskan lagi. Bosan lah pula. Okay. Kamu tanya saya soalan yang senang sangat, saya yang bosan. The limit when x approaching negative infinity, function dia adalah 2x minus 3 over x minus 1 times x plus 3. For this type of question, awak kena divide by highest degree of denominator, which means awak kena expand dahulu ini. Okay. So ni akan jadi limit when x approaching negative infinity, 2x minus 3 over x squared 3 tolak 1 jadi 2x tolak 3. X squared plus 3x minus x, which is positive 2x minus 3. Okay. Then baru divide by highest degree of denominator, which is x squared. Okay, minus 3 over x squared over x squared over x squared plus 2x over x squared minus 3 over x squared. Simplify. So sini akan jadi 2 over x minus 3 over x squared over 1 plus 2 over x minus 3 over x squared. Substitute, sini akan jadi kosong tolak kosong over 1 plus 0 minus 0, which is equals to 0. That is for negative infinity. Kemudian dia suruh cari limit when x approaching positive infinity, is the same thing. Okay, sini akan jadi x minus 1 times x plus 3, which is sama saja. Ini akan jadi 2x minus 3 over x squared plus 2x minus 3 divided by highest degree of denominator, 2x over x squared minus 3 over x squared over x squared over x squared plus 2x over x squared minus 3 over x squared. Then awak akan dapat sini 2 over x minus 3 over x squared 1 plus 2 over x squared minus 3 over x squared over x saja. Okay, then sini akan jadi 0 minus 0 over 1 plus 0 minus 0, which is equals to 0. Therefore, y equals to 0 is the horizontal asymptote. Okay, sebab dia kata state the horizontal asymptote, so y equals to 0 is the horizontal asymptote. Okay, boleh semua orang? Boleh. Okay. So let's look at question number 26. Given fs is equals to x times modulus x minus 1 over x minus 1 times x plus 2, show that f is equivalent to this. Okay. Macam mana kita nak showkan ini? Kan saya dah beritahu, bila kita ada modulus saja, kita kata modulus tu dulu. So for 26a, kita ada modulus x minus 1. Kita mulakan dengan dia. So dia akan jadi positive x minus 1 when x greater or equals to 1. Negative x minus 1 when x less than 1. Okay. So daripada sini, baru awak substitute masuk ke dalam fx ni. So fx is equals to x times x minus 1 over x minus 1 times x plus 2 for x greater or equals to 1. X times negative x minus 1 negative x minus 1 over x minus 1 times x plus 2 for x less than 1. Okay, then simplify. Sini cancel out. Ini akan jadi x over x plus 2 for x greater than. Oh, sini dia tak ada equal so bolehlah follow dia, greater than 1. Okay. Kemudian sini negative cancel negative x over x plus 2 for x less than 1. So that is g x. So fx is equals to gx. Negative x over x plus 2 when x less than 1. Okay. So actually kat sini sebenarnya greater than or equals to 1. Tetapi kenapa kita tak letak kat sini greater than or equals to 1? Kerana dekat sini x minus 1 dia duduk di denominator. Okay. So that's why kita kena delete yang greater than or equals tadi tu untuk yang ni.
A. Jadi sebab tu sini jadi greater than sahaja. Okay. Less That's than all. less than 1 boleh lah kan Miss? Less than 1 memang tak ada masalah. Less than 1 kat sini. Cumanya dekat sini kan first kan x minus 1 when x greater or equals to 1. Ini memang secara general. Tetapi kenapa kat sini kita tak letak greater or equals to 1? Kerana kat denominator sini ada x minus 1 which is x equals to 1. So kat sini tak boleh x equals to 1. That's why lah tak boleh ada equal di sini. So kenalah open. Alright. Okay, kemudian dia cakap determine the asymptote and the points of discontinuity of G. Point of discontinuity ni sama juga macam tadi saya cakap dia nak cari domain of G. Okay. So asymptote dekat sini pula. Mana saya nak cari? Okay, tapi tak apa. Kita cari sama-sama. Asymptote dia ni nombor berapa? 26 27. Ramai orang tanya nombor 27. 28. Saya ada banyak lagi soalan Saya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 lagi soalan. Okay, but it's okay. It's okay. So asymptote dia kita tahu x tak boleh sama dengan negatif 2. That is the for vertical asymptote which is x tak boleh sama dengan negatif 2. So kita kena test limit when x approaching negative 2 from left for function dia. Kalau kita tengok sini, ni 1. Ni 1. Lebih daripada 1, function dia adalah x over x plus 2. Kurang daripada 1, negative x over x plus 2. Okay, then kalau tengok dekat sini, saya nak 2. Saya nak negatif 2. So negatif 2 duduk di sini. So negatif 2 daripada kiri, function dia adalah negative x over x plus 2. Okay. Then saya x masukkan dalam, so ini akan jadi negative 2 which is positive 2 over 0. Okay. Then kalau awak tengok balik lagi, negative 2 daripada kiri, nilai yang paling terdekat adalah negative 2.1. So masukkan negative 2.1 ni ke dalam x plus 2. So negative 2.1. So dia akan jadi sini negative. So ini akan jadi negative infinity. Okay. So limit when x approaching negative 2 from right. So negative 2 from right pun function dia adalah negative x over x plus 2. So negative 2 dengan negative x. So jadi positive 2 over 0. Okay. Then negative 2 from right. Nilai paling terdekat dengan dia adalah negative 1.9. Okay. So substitutekan negative 1.9 ke dalam x plus 2. Negative 1.9. So dia dapat positive. Sini jadi positive infinity. So therefore x equals to negative 2 is the vertical asymptote. That is for vertical asymptote. So untuk horizontal asymptote, saya kena cari limit at infinity. So kalau awak tengok dekat sini, bila x approaching to positive infinity, so saya tahu kawasan ni lah. Okay, which is positive x over x plus 2. X over x plus 2. Okay, so ni akan jadi limit when x approaching infinity divide by highest degree of denominator which is x. Everything kena divide dengan x. So sini saya akan dapat 1 over 1 plus 2 over x. Substitutekan nilai. So ini akan jadi 1 over 1 plus 0 which is 1. Now limit when x approaching in negative infinity. So approaching to negative infinity, function ni adalah negative x over x plus 2. So sama juga macam tadi, divide by highest degree of denominator which is x. So sini akan jadi negative 1 over 1 plus 2 over x. Gantikan nilai negative 1 over 1 plus 0 which is negative 1. So kita ada dua horizontal asymptote.
Therefore, y equals to 1 and y equals to -1 are the horizontal asymptote. Okay, now point of discontinuity of G. Kalau awak tengok dekat sini, semua nilai boleh kecuali berapa? Kecuali berapa? Kecuali berapa kamu? 1 and -2. Yes, kecuali 1 and -2. Ya ke? Semua nombor boleh kecuali 1 and -2. Betul lah. Dah, betul. So, cara kita nak buat, domain dia adalah negative infinity to -2 union -2 1 union 1 to infinity. Betul ke jawapan dia macam ni? Tengok balik jawapannya. Saya pula tak confident. Apa? Oh ya. Yeah. -2 dengan -1. Betul tak? Tapi dia nak point Dia bukannya nak ni. Dia bukannya yang tadi tu interval Oh, dia bukan nak interval. Point lah. So maksudnya kat sini x sama dengan -2 and x sama dengan 1. Okay. Sebab dia nak point so bagi nilai x sahaja. Okay, boleh saya teruskan? Okay, faham madam. Teruskan. Kamu faham ke kamu salin je jawapan saya ni? Faham. Yelah tu. Okay, question number 27. Saya minta orang lah bagi jawapan dia. Bosan pula saya nak buat sendiri. Saya nak, siapa ada dekat dalam ni orang yang pertama saya panggil dia lah kena. Saya nak Abdul Rahman lah. Abdul Rahman ada? Dan left. Abdul Rahman? Ada, Miss. Ada. Abdul Rahman Tapi dah bagi dapat jawapan. Apa dia? Dah dapat buat, Miss. Question 27. Ya. Awak buat macam mana? Saya nak tengok. Hantar dekat dalam grup. Saya dapat Question buat lagi. Awak tak pernah Saya buat? dapat Awak tak buat, buat Miss. lagi? Tak, Awak saya tak buat dah dapat langsung buat. pun? Ya, yang Yelah, awak tak 27. buat langsung lah. Awak tak buat langsung lah. Maksud Miss soalan 27 kan? Ya, soalan nombor 27. Ya, Buat sekarang. Miss. Buat sekarang. Okay, Miss. Soalan dia sama macam yang kita buat tadi, kita belajar tadi. Buat sekarang. Saya nak jawapan dekat situ Hantar dekat dalam Telegram. Question number 27. Kamu ni cari salin saja soalan saya ni. Okay, question number 28. So question number 28 saya nak, apa nombor kelas? Zuliza ada? Zuliza Natasha. Madam. Okay, question 28 boleh bagi jawapan dia dekat dalam Telegram. Boleh? Boleh madam, duduk lah. Tak apa, jangan risau. Kalau salah pun saya tak marah lah. Okay, kemudian question berapa lagi kamu ada masalah? Saya nak guna based on your question, your solution. Saya nak betulkan saja. Question number 32. Saya nak Siti Nur Alia lah. Siti Nur Alia ada? Siti Nur Alia ada? Ada Alia? Ada. Okay, boleh bagi dekat saya jawapan untuk 29? Okay. Okay, letak kat Telegram question number 29. 29 bukan. Soalan nombor 9, silap. Soalan nombor 30. Soalan nombor 30
Soalan nombor 30. Boleh? Letakkan soalan nombor 30 kat situ. Kemudian saya dah soalan nombor 28 dah, nombor 30 dah. Nombor 32. Soalan nombor 32. Philip ada Philip? Philip? Are you there? Are you still there? Philip Wong? Philip Wong 1? Philip Wong 2? Philip, awak ada ke tak tu? Mana? Philip tiada. Oh, kamu buka saja ni. Tapi kamu tak dengar apa saya cakap. Saya nak. Nicholas ada Nicholas? Nicholas ada? Nicholas? Nicholas, anak number awak ada ke tak? Okay, Nicholas pun masuk saja tapi tak dengar. Okay, Rezwan ada? Semua orang tak ada ke kat dalam ni? Tapi rasa macam ada je orang kat dalam ni. Rezwan ada ke tak? Oh, kantoi korang ni. Korang masuk saja untuk kedatangan tapi bukan dengar pun. Nazrin ada? Ada, madam. Ada. Nazrin, tolong hantar kat saya soalan nombor 32 boleh? Oh, okay. Okay, saya nak tengok. Oh, 3 orang kantoi tak ada kat dalam kelas ni. John C ada John C? Ada, madam. Ada. Boleh hantar dekat saya soalan nombor 34? Boleh. Okay, terima kasih. 35, 36, 37. 35 saya nak apa Enrika ada? Enrika ada? Enrika 1. Enrika 2. Enrika left. Emily ada? Emily Barbie doll dekat situ. Emily Barbie doll. Awak ada tak di situ? Miss. Okay, boleh hantar dekat saya soalan nombor 34. 34 kan saya tak ada. Tadi John C nombor 32 kan? Awak 34. Hantar dekat saya jawapan dia. Mana Abdul Rahman jawapan awak ni? Question number 26. 26 kan? Bukan, sorry, question number 27, minta maaf. Kejap, Miss. Okay. Emily, awak boleh jawab dekat saya soalan nombor 34. 34 ke 30? John C, awak buat nombor berapa tadi saya suruh awak hantar?
3-2 kan madam? Okay, 32. Okay, so awak Emily 34. Boleh hantar dekat saya dekat Telegram. Hantar je kat Telegram. Hantar je dalam grup kita. Tak payah hantar personal. Hantar dalam grup. Grup kelas. Okay, siapa yang saya minta tadi tu sila hantar jawapan dia dekat dalam grup. Saya nak check. Madam, Ya, saya. apa soalan saya, madam? Kamu siapa Nazrin, madam. Nazrin. Nazrin. Alah, saya pun tak ingat awak soalan nombor apa. Saya panggil awak nombor berapa tadi? Jam 30 ke atas. 30 eh? 30 awak 30 ke 30. atas. Tak, 30 saja. Awak nombor 30. Oh, 30. Hantar dekat saya nombor 30. Okay, since John C dah hantar, saya buat dulu soalan John C pagi ni. Lambat tunggu kamu yang lain ni. Bukan salah. Maafkan saya. Mana tak pergi. Telegram. This is John C. Saya boleh tulis je dekat sini. Okay. So let's look at question number 32. So for question number 32, actually dia punya soalan dia adalah okay, kita suruh cari limit, dia bagi fx when x cube minus 64 over x minus 4 when x cannot be equals to 4 and 40 when x equals to 4. So bila kita nak cari limit fx when x approaching to 4, so actually kita kena cari part daripada kiri dan part daripada kanan. So 4 daripada kiri function dia adalah ini. So 4 daripada kanan pun function dia adalah ini. Kerana mereka berdua adalah cannot be equals to 4. Okay, so dia boleh jadi dia memang macam ni. Alah, marker. Okay, whatever it is. Okay, so macam mana saya nak buat untuk soalan yang A ini? First kali adalah kita akan cari dulu limit when x approaching 4 from left dan 4 from right. Okay. So kan soalan tu dia nak cari limit when x approaching 4. Limit when x approaching 4 saja, tak payah kiri daripada kanan. Okay, maafkan saya. So when limit when x approaching 4, maksudnya hanya ada satu function ni sahaja, which is x cube minus 64 over x minus 4. Kemudian ini bukan 4 cube ini mesti kena 64. So first kena dulu ini adalah 64. Okay. Aduh, dia punya ni. Macam saya nak kecilkan dia punya ni . Miss, itu yang di hujung pen tu, yang simbol pen tu. Ni pen. Tak, kenapa dia besar sangat? Lebar sangat? Entahlah. Okay. Tak apalah, kita guna warna biru lah. Okay. Kenapa dia besar sangat? Ada ni sebenarnya dia boleh ni, tapi saya pun tak tahu kat mana. Ini text. Oh bukan. Oh. Apa ni? Ni neon. Okay, so Pakai marker, Miss. Cuba pakai marker, Miss. Macam cantik. Iya, coba Miss tukar pergi marker. Marker. Okay. Ya. Kita try. Okay, so ini tak boleh. Sama je. Ini tak boleh. Ini mesti kena. Tak, dia adalah dia punya setting dia mana entah. Saya tak rasa, tak ingat dah. Madam, you just now called me. Because just now my internet got a bit problem. Apa dia? You called me just now. Ya, Philip. Yeah. Tolong hantar dekat saya jawapan soalan nombor mana dah?
Sekejap, soalan nombor 37. Okay. Okay, hantar dekat Telegram. Okay. Okay. Untuk yang ni sebenarnya dia tak boleh 4Q kan, dia mesti kena 64 dulu. Aduh, maafkan saya dia punya tulisan ni tak tahu agak kenapa. Okay, selepas daripada itu awak kena substitutekan nilai. So awak nampak awak substitutekan nilai, awak jadi gila tak boleh gila. Okay, 4 minus 4 cube which is 4 cube minus 4 cube which is 0. 4 minus 4 adalah 0. Okay, so kita tahu sini 0 over 0, jadi kita kena guna factorization. So untuk factorization awak kena guna long division. So it doesn't matter pun long division tu awak nak tunjuk ataupun tak tunjuk. Okay, so kalau tunjuk lagi bagus lah sebab awak boleh carilah dia punya ni kan. Saya tulis kat sini je lah. So sini kalau awak tunjuk dia x cube minus 64, then awak buat long division, so x minus 4. Kalau dia salah, then awak rugi kat sini, okay. So ni akan jadi sini x cube minus 4x squared. Sini 0, 4x squared minus 64 plus 4x. Sini 4x squared minus 16x. Sini positive 16x minus 64 plus 16x. 16 saja. So 16x minus 64 is 0, 0. So we got x squared plus 4x plus 16. So sini x squared plus 4x plus 16. John C, jangan lepas ini buat 4 squared ke apa ke buatlah dulu dia punya nombor. Jangan buat macam tu lagi. Okay, plus 16 kat sini. Kemudian barulah substitute nilai. Okay, lepas tu baru substitute nilai. Sebab kat sini awak nampak John C dah buat pangkat x minus 4 dengan x minus 4 kat sini boleh cancel out. Okay, then awak substitute nilai awak dapat 48. Okay, kemudian soalan seterusnya dia cakap adakah f continuous pada x equals to 4? Okay, kalau dia continuous maksudnya limit dia ni mesti sama nilai dia dengan f4. Okay, tetapi limit when x approaching 4 nilai dia 48. f4 nilai dia adalah 40. Ini salah ni. Ni f4. f4 is equals to 40. Limit when x approaching 4 nilai dia adalah 48. So dia adalah not continuous. So cara tulisan salah, betul kan? So cara tulisan yang betul adalah f4 is equals to 40. So limit when x approaching 4 nilai dia adalah 48. So since limit when x approaching 4 not equal with f4, thus fx is not continuous at x equals to 4. Okay, so ini cara tulisan yang betul. Okay, so John C nanti betulkan. Kemudian B tu dia suruh cari nilai A dan B di mana function dia adalah ini continuous pada setiap value of x. Maksudnya dia continuous pada negative 1 dan juga 1. Okay, so dia suruh cari nilai saja. Cara tulisan salah, limit when x approaching negative 1 from left, function dia apa? Kena tulis function dia apa. Okay, sini pun sama, function dia apa. Mana boleh terus direct macam ni? Salah. Okay, so cara tulisan ni semua salah. Bila awak salah dekat atas, yang bawah ni dia tak tengok dah. Sebab tu tulisan limit penting. Okay, so ini cara tulisan yang betul. So when limit when x approaching negative 1 from left, function dia adalah ax tolak b, mesti sama dengan limit when x approaching negative 1 from right, which is function dia adalah 2x squared plus 3ax plus b. Okay, then baru substitute nilai. So dia jadi negative a minus b mesti sama dengan 2 negative 1 squared plus 3a times negative 1 plus b. Okay, kemudian simplify, so ni jika jadi apa? Negative 1. A equal to 1 plus B. Ini akan jadi apa? A equal to 1 plus B. A equal to 1 plus B. 3. Ya ke? Apa ni? Ni 1. 2. B plus B to B. Oh, okay, divide by 2 Okay. So, ni jadi A sama dengan 1 plus B.
Kemudian untuk yang limit when x approaching 1 from left. So 1 from left function adalah 2x squared plus 3ax plus b. Kemudian 1 from right function dia adalah 4. So sini akan jadi 2 1 squared plus 3a1 plus b sama dengan 4. Sini akan jadi 2 tambah 3a tambah b sama dengan 4. So 3a tambah b sama dengan 2. Okay, then substitutekanlah buat simultaneous equation. So simultaneous equation dia akan dapat a sama dengan, betul ke ni? A sama dengan negative 3 over 2. Astaghfirullahaladzim. Okay. Betul ke ni? A sama dengan negative 3 over 2 dan b sama dengan negative 5 over 2. Semua dapat yang sama ke? No. A No. equal to 3 over 4 and then B equal to negative 1 over 4. Oh ya kah? So A sama dengan 3 over 4 dan B is equals to? B equals to? Negative 1 over 4. Okay, negative 1 over 4. Okay. So cara dia tulisan cara dia nak buat adalah bila dia continuous, maksudnya kiri dan kanan sama. So limit dia exist lah. So jadi kita akan mulakan dengan ini sebab ini yang bagi kita information yang banyak. So kita akan dapat equation yang pertama daripada sini dan equation yang kedua daripada sini. Kita buat simultaneous equation dan kita akan dapat macam ni. Okay. Saya bagi kepada awak kalau awak tak dapat buat. Okay, kemudian for question number, ni untuk question number 32. Ni 32 ke? Ya, 32. Dan siapa bagi lagi jawapan kat saya? Soalan seterusnya, Yonsi bagi now. Ni soalan nombor apa? 27. Okay, question number 27. So let's look at question number 27. So function f given by modulus x plus 1 when x less than 0, 2 when x equals to 0 and exponent negative 2x when x greater than 0. So limit when fx x approaching 0 from left, 0 from right and 0. So kita tengok sini, first kali apa ada x squared tambah 1 di sini. Abdul Rahman, mana datang x squared tambah 1 Abdul Rahman? Ini adalah modulus x plus 1. Salah tulis, madam. Salah tulis. Ya, Okay. madam. Okay, sini adalah, tak masalah kat sini awak dah tulis modulus x plus 1, sini awak dah tulis exponent negative 2x, lepas tu kat sini salah. Apalah awak ni. So sini akan jadi modulus x plus 1 is equals to positive x plus 1 when x greater or equals to negative 1. Negative x plus 1 when x less than negative 1. Itu cara betul dia. Okay, kemudian apa yang awak kena buat? Oh, dia tak function Sebenarnya kat sini tau dia letak, tapi tak boleh dah pula. Okay, then apa yang kamu boleh buat dekat sini seterusnya adalah kamu tengok saya nak 0 from left. So 0 from left. So kita tahu modulus x plus 1 ni dia antara negative 1. So sini negative x plus 1. Ini adalah positive x plus 1. Jadi kalau 0 duduk dekat sini. 0 duduk dekat sini. Okay. So 0 from left maksudnya function adalah positive x plus 1. Ini salah. So sini adalah limit when x approaching 0 from left, function adalah x plus 1. Kemudian substitute nilai kosong tambah 1 which is dapat 1. Sini pun salah. Sini pula 0 from right. So 0 from right, kalau awak tengok dekat sini 0 from right, function dia adalah exponent negative 2x. So ni betul. Kemudian exponent 0 which is 1. Which is dapatlah 1. Okay, betul. So salah. Limit when x approaching 0 adalah 1. Okay. Then seterusnya dia nak determine whether fx is continuous ataupun tidak.
Okay. Fx is not continuous at x equals to 0 because limit bukan. Not because limit dia equal to 0. So that's why this one is salah lah. Kenapa dia tak continuous korang? Kenapa dia tak continuous? Yes, dia tak continuous tapi dia bukan not limit tak equal tetapi dia adalah apa? Because the limit fx x approach to 0 is not equal to f0. Yes, very good. Because f0 is equals to 2. Okay. So dia tak continuous because f0 is equals to 2. Okay. So limit when x approaching 0 not equal to f0. Okay. So ni tulislah. Ini akan jadi f0 is equals to 0. So limit when x approaching to 0 not equals to f0. That's why dia tak continuous. Okay. So betulkan balik si apa nama ni? Kita letak ni. Bagi kat korang. Rahman. Ya, Abdul Rahman. Dengar tu Abdul Rahman? Okay, kemudian soalan apa ni? Oh, bagus juga saya ambil nongkom punya kerja kan. Ya Allah, teruk pun benar. Hey, Zuliza. Okay, saya tengok Zuliza punya ni work. Apa saya tak boleh buka ni? Oh, sekejap. Saya try untuk dia tak tahu apa-apa. Okay, so untuk Zuliza punya ni question number 28. So question number 28 soalan dia nak adalah kita tengok dekat sini. A function f is defined by blah blah blah. Evaluate fx when x approaching to 2. So kena cari 2 from left dan 2 from right. So awak ambil tak payah tak payah cari 2 from left, 2 from right. Okay, kita dah tahu, kita assume dia ni adalah exist. So limit when x approaching 2, okay ni betul. Okay, kemudian substitute nilai 2. So 2 power of 4 tolak 2, berapa dapat? 2 power of 4 tolak 3 times 2 square. Kemudian tolak 4. So kita dapat sini kosong, bawah pun 2 square tambah 2 tolak 6. So kita dapat kosong juga. So kita dapat 0 over 0. Then awak kena factorizekan dia. So macam mana awak factorizekan ni? Okay. Kalau saya jadi awak, saya akan guna je long division dahulu sebab ini je paling senang supaya saya tak payah berfikir banyak sangat. So x power 4 minus 3x squared tolak 4 bahagi dengan x squared tambah x tolak 6. So ni x squared, sini x power 4 tambah x cube tolak 6x squared. Saya benci 8 ni. Sini. Ni kosong tolak ni negatif x cube. Negatif 3 tambah 6 positif 3x squared tolak 4. Sini jadi negatif x. Sini negatif x cube tambah x squared tolak tambah 6x. Ini tolak rupanya. Ini negatif x cube kan. Ini tolak. So, sini akan jadi 0. 3 tambah 1 jadi 4x squared. Negatif 6x tolak 4. Oh tak muat dah. Kita tolak 4. Sebab kat sini je lah. Penat lah nama dia ni. Okay. Macam mana dah bentuk dia? X power 4 tolak 3x squared tolak 4. Sini jadi x squared tambah x tolak 6. So x power of 2. Okay, sini kosong. Kosong, negatif x cube tolak negatif 3 tambah 6, 3x squared tolak 4. Tolak x cube tolak x squared tambah 6x
3 tambah 1 4x squared tolak 6x tolak 4 tambah 4 4x squared tambah 4x squared tambah 4x tolak 24. So, sini akan jadi negatif 6 tolak 4 negatif 10x negatif 4 tambah 24. Okay, so sini akan jadi x squared tolak x tambah 4 times apa saya buat macam ni? Salah. Saya kan divide dengan salah satu saja. Apa dia punya ni? Dia tak boleh sama dengan berapa 4 Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Maafkan saya. So, x kuasa 4 tolak 3 x squared tolak 4 bila saya dividekan dengan 2 x tolak 2. So ni akan jadi x cube x power 4 tolak 2 x cube. Sini akan jadi 2x cube tolak 3x squared tolak 4. Sini tambah 2x squared 2x cube tolak 4x squared. Negatif 3 tambah 4x squared tolak 4 tambah x squared tolak 2x 0 2x tolak 4 tambah 2x tolak 4. So basically nya sini akan jadi limit when x approaching 4 x tolak 2 times x cube plus 2x squared plus x plus 2 over x tolak 2 sini akan jadi x tambah 3 tolak 2 positive x minus 6 gitu. Cancel out. Sini akan jadi limit when x approaching 4 x cube plus 2x squared plus x plus 2 over x plus 3. Substitute nilai. Sini akan jadi 4 cube plus 2 times 4 squared plus 4 plus 2 over 4 plus 3. So, apa pun tak dapat. Kira kan? Berapa dapat? One zero two over 7. Kau bawa dapat 4. Aku tak faham tak kenapa awak boleh buat macam ni. Kalau x prime boleh dapat benda yang sama ke? Ni x kuasa 4 tambah x squared tolak 4x squared. X kuasa 4 tambah x squared tolak 4x squared tolak 4. 1 tolak 4 negatif 3x squared. Negatif 3x squared tolak 4. Dapat je balik benda yang sama. Tapi awak factorkan keluar x squared tambah 1. X squared tolak 4. Mana nak x tambah 3 dengan x tolak 2. Okay, so ni x tolak 2, x tambah 2, kita cancel out. Kemudian jadi x squared tambah 1, x plus 2 over x plus 3. 4 tambah 1, 5. 4. Okay, 5 darab 4, 20. 20 bagi 5, 4. Apa saya salah Apa yang saya salah ni? Bukan 4 lah makcik, 2 lah. Patutlah. Saya 2. Yeah. The x is approach to 2. Yeah, sorry, saya salah. Patut saya salah. So add plus 4 divided by 5, so 20 divided by 5, so equal to 4. Ni equal to 4 Yeah. Okay. Ini salah kalau awak buat macam ni. Ini dah boleh factorkan guna kuadratik kan. Guna je lah formula. Teruslah direct dapat jawapan ni macam ni. Awak buat kerja banyak sangat. Zuliza. So betternya awak guna long division for this one. Tapi
tak apalah, tak ada ni pun kan. Tak ada apa? Tak ada subjektif pun. So pilih je lah mana-mana yang kamu senang. Kalau guna kalkulator boleh dapat jawapan, guna je kalkulator. Tapi kalau ini subjektif memang awak salah. Cumanya mungkin yang ni dia akan bagi je lah awak jawapan yang betul. Janji awak dapat factorizkan dia keluar. Okay. Ni saya bagi. Okay, so yang ni settle soalan nombor 27. Kemudian 37. 37, dia nak soalan apa ni 37? Oh, 37 paling ramai sekali orang tanya saya soalan. State the definition of the continuity of a function at a point, hence find the value of d such that fx is equals to x point 3x plus d when x less than or equal to 0, 3x plus 5 when x greater than 0 is continuous at x equals to 0. Okay, so dia continuous pada x equals to 0, then sebab dia continuous, jadi awak cari 0 from right dan 0 from left. So, ini betul. Sekejap. Sekejap. Dia macam ni boleh je macam ni. Okay. Dia senang. Okay, so 0 from right, awak kata 3x plus 5, 0 from left, x point 2x plus d. Then awak dapat ini. Dia tak boleh tanda ke? Mana pergi dia pergi ni? Oh ni. Oh no, you can have this one. Okay, jadi ini betul. Okay, now dia suruh cakap function f is defined by fx is equals to x square minus 1 when x less than or equal to 1 and kx minus 1 when x greater than 1 and determine value of k if f. Ini real number Maksudnya dia continuous pada semua nombor. Tapi nombor yang kita tahu, yang kita define function dia adalah pada 1. Jadi dia nak 1 from left dan 1 from right. Kalau dia continuous kan. So bila dia continuous, 1 from left. Okay. So buat 1 from right, k times x minus 1, 1 from left, x squared minus 1. Ini betul. Then substitute nilai k times 1 minus 1. Kemudian 1 squared minus 1. So k0 is equal to 0. So k is all real number. Okay, betul? Sebab dekat sini nak katakan semua k acceptable. Semua nilai k acceptable. Okay. Kerana function ini pun true. K0 which is 0k is equals to 0. So means that k is an element of real number. Kemudian Madam, B2 is in the question. I forgot to, it was cut out just now. So it's okay. So differentiable pula, okay, kalau kita buat dekat sini, kalau dia kata differentiable means that so kalau dia differentiable kan, jadi kita kena guna limit when x approaching to differentiable pada apa? Dia differentiable pada x equals to 1 lah. So dia jadi limit when x approaching to 1, fx minus f1 over x minus 1. 1 from left mesti sama dengan 1 from right. Tapi sebab dia differentiable, jadi kita kena guna first principle ni. So fx minus f1 over x minus 1. Okay, so 1 from left, function dia adalah x squared minus 1. So limit when x approaching 1 from left, function dia adalah x squared minus 1 minus f1. So substitutekanlah 1 ke dalam x squared minus 1 which is 0. Dan over x minus 1. Dekat sini kita nampak ni adalah x squared minus 1 over x minus 1. So kalau kita substitute pun dapat kosong over kosong, so kita kena factorkan dia keluar. Ini jadi x minus 1 times x plus 1 over x minus 1. Cancel. So ni akan jadi x plus 1. So ni akan jadi
gantikan nilai. So ni akan jadi 1 plus 1 which is 2. So untuk yang ni pula, fx dia bila 1 from right, function dia adalah k times x minus 1. So k times x minus 1 minus 0. Sebab bila awak substitutekan 1 masuk ke dalam k times x minus 1, awak akan dapat 0. Dengan x minus 1. Kemudian sini akan jadi k times x minus 1 over x minus 1. Cancel. Faktorkan dia keluarkan. So ni akan jadi k. So ni sebenarnya akan jadi nilai k. So kita akan dapat k sama dengan 2. So basically k sama dengan 2 bila dia differentiable for x equals to 1. Okay, that is for 37. Ada lagi masa lagi. Question number 36. Saya ada suruh orang hantar question number 36 tak? Ini boleh hantar. Okay, ni awak dah buat Okay, sorry. Saya terperasan pula awak letak. Okay, ni sama je lah. Ini saya boleh tanda. Okay, so betul, ni betul. Okay, ni sama dengan K, ini sama dengan X plus 1, substitute nilai, so dapat ini. Okay, so semua orang boleh ambil awak punya jawapan ni. Okay, kemudian soalan berapa ni? Ni soalan berapa? Nombor 30. 34. Okay, 34 dulu saya buat. Question number 34. So untuk question number 34, soalan dia adalah cari limit untuk 2x squared plus x minus 4 over 1 minus x squared when x approaching to infinity. Awak kena divide by highest degree of denominator. Okay, so first of all, for this one awak kena tunjuk yang katanya awak divide by highest degree of denominator dulu. Tapi kalau dalam apa, kena tunjuk macam ni dulu. X squared. Kemudian tambah maksud saya kan, awak tak boleh terus direct macam ni. Awak kena tunjuk dulu yang katanya awak divide by highest degree of denominator ni. Kena tunjuk macam ni dulu. Lepas tu baru ini, lepas tu baru substitute nilai, lepas tu baru dapat jawapan dia apa. Okay. Tambah x over x squared, tolak 4 over x squared, kemudian over 1 over x squared minus x squared over x squared. Kena macam ni dahulu. Lepas tu barulah dapatkan substitute. Simplify dia macam ni, substitute nilai dan jawapan. Okay, untuk yang B, limit when x approaching to 3 minus square of x plus 7 over x squared minus 4. Bila buat dekat sini kita nampak dia adalah 0 over 0. Then awak darab dengan conjugate dia. Okay, betul. Iaitu 3 tambah square of x plus 7. Okay, simplify. Then awak factorkan dia keluar. Okay, betul. Substitute nilai balik semula. So, dapat jawapan. Okay, betul. That is the correct one. Okay, that is question number 34. Kemudian question number 30. So, untuk 30A, limit when x approaching to infinity. So ini first awak faktorkan dia keluar. Okay, for this part dia akan jadi automatically betul kerana awak substitutekan ini dengan positive x. Betul je. Okay, then awak divide by highest degree of denominator. Divide by highest degree of denominator ni awak kena tunjuk apa dia punya. Oh, sekarang ni awak tak buat cara dia macam tu ni. Tapi tak apalah. Saya terima je lah. So ini dapat betul. So sini substitute nilai betul. So dapat jawapan dia betul. Tapi secara kalau ini adalah subjektif awak, dia akan actually dia tak ada salah pun, tetapi sebab dia kena divide by highest degree of denominator. So means that awak kena tunjuk yang katanya awak divide by x over x. Sini pun x over x.
Ini pun square root of 4 plus 2 over x minus 1 over x square. Okay, so missing this part. Sebab yang ni pun markah juga. Okay. So nanti betulkanlah. Kemudian 30B. Oh ni lain pula. Ada orang bagi saya jawapan lain ke? Ni Alia. Ni Nazrin. Oh saya bagi you dua orang yang buat yang sama Maafkan saya. Tak apalah, saya tengok Nazrin punya. 30. So kalau kita tengok Nazrin punya pun macam sama je macam Alia, kamu tiru Pastikan first tu kena tunjuk dulu tau awak divide by highest degree of denominator dia. Ni dah betul sebab awak substitutekan nilai x for square root of x squared ni. Kemudian awak kena divide by highest degree of denominator dia, which is x over x times square root 4 blah blah blah. Kemudian over x times 1 plus 1 over x. Okay. Lepas tu barulah awak darabkan macam ni. Kemudian macam ni. Okay, then for this part ini adalah B2 apa ni? 30A2. 30A2 adalah 0 over 0. Dia kena darab dengan conjugate, betul. Lepas tu simplify, then awak kena factorkan dia keluar, factorize. Substitute nilai, negative 3, then dapat jawapan. Kita tengok method Kemudian for this one, limit when fx minus 5 over x minus 2 is equals to 1. Cari limit when x approaching 4. So, no, awak punya cara tulisan ni salah. So basically-nya, dia nak cari limit when fx, okay, macam ni, cara tulisan ni adalah limit when x approaching 4, fx times salah. Sebenarnya dia macam ni. Kalau saya buat sekejap. Salah ni cara tulisan awak ni. No. Jangan saya buat salah macam ni. Okay, macam ni. So kalau awak tengok sebenarnya dia punya for this B ni, dia nak limit when x approaching 4 fx minus 5 over x minus 2 equals to 1. So kalau awak, dia nak limit when x, limit fx when x approaching 4 sahaja. So kalau awak buat dekat sini, sebenarnya kalau awak substitute nilai, so dia akan jadi f4 minus 5 over 4 minus 2. Kalau substitute nilai, so dia jadi f4 minus 5 over 4 minus 2 equals to 1. So ni jadi f4 minus 5 equals to 4 minus 2 adalah 2. So equals to 2. So ni f4 which is equals to 7. f4 yang sama dengan 7. Tapi since dia nak limit when x approaching 4. Fx. So apa yang awak boleh buat? Awak boleh buat macam ni. Awak pecah-pecahkan dia. So dia jadi fx minus 5 times 1 over, divide by limit when x approaching 4, x minus 2 equals to 1. Okay, buat macam ni cara dia. Kalau yang ni tadi yang si Nazrin tunjuk dekat saya. Okay, but this one adalah untuk f4. Bukan limit when x approaching 4 fx, salah. So cara tulisan yang betulnya adalah ini. Awak bahagikan dulu, sebab properties of limit, kalau saya ada bahagi macam ni, saya boleh pecahkan dia menjadi macam ni. So dia akan jadi limit when x approaching 4 fx minus limit when x approaching 4 5 over limit, yang ni tak ada masalah, boleh substitute nilai. So dia jadi 4 minus 2 is equals to 1. Then limit when x approaching 4 fx minus, ini sama dengan nilai dia 5 is equals to 4 minus 2 adalah 2. Bawa di sebelah so jadi 2. Then limit when x approaching 4 fx is equals to 2 plus 5 which is 7. So ini cara tulisan yang betul. Kalau yang Nazrin buat dekat saya tu, ini. Tapi tak ada limit kat belakang. Sebab awal dah substitute nilai x sama dengan 4, bila dah substitute nilai je, no limit.
Sebab tu dapat macam ni. Tapi kita dapat ni F4 sajalah. Kita bukan nak F4, yang kita nak soalan dia adalah limit fx when x approaching to 4. So that's why aku kena guna properties of limit. Boleh? Semua orang? Adakah saya cakap seorang-seorang? Tidak, Miss. Tidak, Miss. Kami mendengar, Miss. Ya. Alright. Okay. So itu cara dia untuk soalan nombor 30B. 30B. Betul lah, 30B. Dan ada lagi tak orang bagi kat saya soalan jawapan ni untuk 30AB? Yang ni untuk apa ni? Soalan apa? Oh, ni Alia pun bagi dekat saya soalan nombor 30B. So, salah juga. Alia punya cara pun salah juga. Not this one. Cannot do like this. Adakah Alia dengan Nazrin ni buat benda yang sama ni? I mean, kamu meniru sama je kamu dua orang ni. Okay. So saya berhenti sampai situ saja. Saya tak dapat cater semua nombor. Question number 36. Saya rasa saya tak buat lagi. 37 saya dah, which is ini paling ramai sekali orang tanya saya. 36. Ini senang sangat sebenarnya. Question number 36 ni. Dia nak cari nilai M kan? Tapi bila awak substitutekan kosong masuk ke dalam, awak dapat 0/0. Jadi awak kena guna factorization. Okay? Saya buat sekejap. So untuk nombor 36, saya nak limit when x approaching to 0, M. Saya buat keluarkan x ni factor dia keluar. So dia jadi M plus 3x over, sini buat keluar 4x. Di sini akan jadi 1 minus 2x. Okay, then this one is equals to 3. Kemudian limit when x approaching 0, ini cancel. So saya akan left di sini M plus 3x over 4 times 1 minus 2x equals to 3. Substitutekan nilai, so M plus 0 over 4 times 1 minus 0, which is equals to 3. So M is equals to 12. Okay, sebab 1 minus 0 is 1, 1 times 4 is 4, 4 times 3 is 12. So M is equals to 12. Kemudian for B, evaluate when limit when x approaching 0. So kita nampak sini adalah 0/0 actually. Ni 0/0. Dan kita kena guna direct conjugate. So sini limit when x approaching 0, square root 3 minus x minus square root 3 over x times dengan direct conjugate iaitu square root 3 minus x plus square root 3 over square root 3 minus x plus square root 3. Okay. Dan kita akan nampak dekat sini, dia akan jadi 3 tolak x tolak 3 over x times square root of 3 minus x plus 3, plus square root 3, sorry. So 3 tolak 3 which is dapat negative, 0 which is 0 tolak x which is negative x. Ini negative x over x times square root of 3 minus x plus square root 3. Ini cancel, so saya akan left dengan negative 1 over square root 3 minus x plus square root 3. So kita akan dapat negative 1 over square root 3 plus square root 3 which is negative 1 over 2 square root 3. Tak boleh ada square root 3 di bawah, darabkan dengan semua dengan square root 3 which is saya akan dapat negative square root 3 over 2 times 3 which is 6. Okay. So ya, 36 dah. 34 dah. Okay. 35 ni sama macam soalan dekat dalam nombor 29. Okay, soalan dia sama saja. Yeah, okay, so that's all. Okay, kita sepatutnya saya nak masuk chapter 9 tetapi tak apalah, saya jawab dulu soalan chapter 8 kamu yang banyak masalah tu. Untuk hari Jumaat ni, nak tak nak kita akan masuk chapter 9. Okay. Saya akan bagi hari Selasa ni video untuk chapter 9. Kamu akan tengok video tu. Then nanti baru kita akan hari Jumaat tu kita discuss sahaja apa yang kamu tengok dalam video. That's all guys. Thank you. Bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you. Thank you, madam. Bye. Bye. Terima kasih. Bye, madam.
Thank you, madam. Okay. Thank you, madam.